Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Saya nak beri kata-kata hikmah saya kepada semua orang yang mendengar lah. Tidak kira siapa saja yang mendengar, untuk anak-anak, untuk semuanya. Terutama sekali anak saya lelaki yang bongsu tu, Hairi. Dia kalau datang selalu dia minta saya kata-kata hikmah. Anak nombor 15 lah ni Ya, jadi itu semua saya tak kira lah, anak, cucu, cicit, siapa saja yang mendengar. Pesan ibu buat Azimat dipakai sampai hari kiamat. Baik budi bahasa, buat jasa supaya orang suka. Jangan berlagak sombong, hidup tak beruntung. Wah, bagus sekali ni. Ni nilai tidak tergantung, hidup akan terus beruntung. Kenapa ibu kata begitu? Kenapa hidup tidak beruntung bila kita sombong? Kalau orang sombong, mana orang suka tak suka kan? Orang benci kan, dan peduli apa dia sombong tu. Orang doakan kita tak bagus. Betul, orang sombong ni memang tak ada dia punya kita merendah diri kan, orang suka. Walaupun dia pandai, kaya, tapi dia rendah diri. Begitu juga orang berbudi bahasa. Apa yang dikenang orang? Saya tak soal awak. Saya rasa orang akan kenang budi kita. Itu salah. Salah? Salah. Banyak berbudi, kurang bahasa, orang tak kenang. Yang dikenang orang bahasanya, bukan budinya. Bahasa dia. Okey, mungkin ibu dapat jelaskan. Yang dikenang orang bahasanya. Kalau kita bahasa kita kesat, tahu kesat? Kasar. Biadab. Okey. Biadab, kurang akhlak dengan orang, orang tak pandang. Orang tak kenang budi kita. Maksudnya walaupun kita sedang berbaik-baik, kesantunan bahasa tu perlu. Bahasa perlu, akhlak perlu. Macam orang budi pekerti, apa yang dikenang orang? Pekertinya itu tingkah laku. Kalau tingkah laku kita kurang ajar dengan orang, biadab depan orang, itu namanya pekerti lah. Macam mana ibu latih diri dan ibu latih anak-anak supaya merendah diri? Itu kita latihkan. Saya dulu dah pesan dengan kamu, biar miskin harta asal kaya jiwa. Kalau hartanya banyak, jiwanya miskin, orang tak pandang. Gitulah. Itu saya dah pesan dengan anak-anak semua. Biar miskin harta asal kaya jiwa. Kayakan jiwa tu seperti macam akhlak, macam tadi saya cakap tu. Seorang ibu muda yang dia nak kayakan jiwa anak-anak, apa yang perkara-perkara, sifat-sifat, tabiat-tabiat yang boleh kita tanamkan pada anak? Itu kita semai dululah. Semai tu macam kita nak tanam pokok kan, kita semai kat pasu dulu. Jadi bila dah hidup pokok tu, baru kita tanam di tanah. Maksudnya pendidikan, pengajaran dan pendidikan lain. Mengajar tu seperti kita ajar dia masak, ajar jahit, ajar sekolah tu ajar. Kalau pendidikan tu agama. Jadi kita didik anak tu dengan agama, walau sedikit. Kalau dia tahu, dia tidak melanggar hukum. Macam itu. Jangan sampai dah besar dah terlanjur, kata orang, melentur bulu dari rebungnya kan. Saya dulu masih teringat waktu saya kecil-kecil kalau ada orang datang rumah mak, saya selalu melihat mereka berbual tentang anak-anak mereka, dia puji anak sendiri dan sebagainya, tapi mak tak ada cakap apa-apa pun pasal anak-anak meninggi diri dan sebagainya. Apa sebabnya tu? Itu kita tak boleh puji anak sampai melambung. Biar orang tahu sendiri. Kalau kita buat puji anak, nanti kalau anak tu tak betul, orang kata kan, baik diam diri dah, lagi baik diam daripada berkata-kata kan. Biar orang tu tahu sendiri apa tindakan anak-anak itu apa. Saya dulu pernah jiran-jiran cakap jangan kumpul anak orang atas itu bodoh-bodoh. Kita yang tinggal atas lah. Jadi orang jiran tu cakap jangan campur dengan kita. Dia cakap orang jangan kumpul dengan anak-anak orang atas tu. Saya tinggal tingkat 5. Jadi dia kata anak-anak orang atas tu bodoh. Bila saya dengar gitu, saya doa siang hari malam. Saya minta anak-anak saya dapat kejayaan. Masya Allah. Tapi alhamdulillah semua dapat kejayaan kan, doa dari ibu. Doa ibu tu walaupun bismillah satu patah, Allah kabulkan. Tapi kita hari-hari mesti buat, jangan satu kali. Yelah, kenapa Kalau kita minta satu kali kan macam mempersedakan Allah. Allah uji kita juga, engkau sama ada engkau minta aku betul-betul atau tidak.
Kalau kau betul-betul kau sungguh-sungguh kau minta, aku akan beri. Apa amalan-amalan ibu ataupun yang ibu tahu untuk orang itu merendahkan diri dia? Amalan kita doa je lah, mudah-mudahan. Fatihah je kan boleh. Fatihah tu umul kitab. Segala bacaan didahului dengan Fatihah kan. Oh, betul. Orang Ain Ahmar boleh baik dengan Fatihah. Masya Allah. Ada. Al-Fatihah itu boleh merendahkan diri kita dengan bacaan-bacaan yang dengan niat yang betul. Boleh kita sebut anak-anak kita, ya Allah, semua kau lembutkan hati anak aku. Jangan sampai dia meninggi diri. Itu yang mak selalu doakan kita. Kita minta Masya jangan Allah. sampai anak-anak kita meninggi diri lah. Anak-anak tanpa doa dari ibu tidak berjaya. Itu saya Itu akui. penting doa ibu tau. Sebab dulu arwah bapak pun selalu doakan anaknya ya. Anaknya minta dia masuk pergi universiti atau kerja jadi juruhebah. Tapi dia dah tak ada. Bila anak tu dah dapat semua yang dia doakan tu, dia pula tak ada. Betul. Jadi arwah bapa tak dapat melihat Dia doakan kesudahannya, tapi Masya Allah doa dia tu diterima. semua dah terkabul kan. Jadi itu perlu doa ayah ibu. Jangan kita hargai. Pun ada anak-anak kadang-kadang ibu cakap satu patah salah, dia dendam sampai bila-bila masa. Ui, takutnya. Jangan Tapi dia tak ingat pengorbanan ibu dan ayah, dia tak ingat. Selama ini ibu dan ayah berapa berat pengorbanannya. Mendidik dan melahirkan nyawa di ujung rambut. Jadi itu dia tak ingat. Dia ingat yang kesalahan ibu yang sedikit tu. Dia ingat sampai bila-bila. Tapi pengorbanan ibu selama ini, ibu bapa dia tak hargai. Berapa susah ayah cari nafkah kan untuk anak dan isterinya. Kadang-kadang siang berpanas malam berembun. Tahu tak siang berpanas malam berembun? Siang berpanas saya tahu. Malam berembun tu saya tak pernah dengar. Siang berpanas tu umpama dia ada oteman lah, dia kerja kebun ke kerja apa kan berpanas. Kalau malam berembun tu kadang-kadang dia ambil 4 jam jadi security ke jadi apa. Tu namanya kerja sambilan. malam berembun. Duduk kat kerja di tepi luar jalan. lah. Kena embun. Masya Allah. Jadi Cantik lah siang bahasa berpanas tu. malam berembun. Baik, terima kasih banyak Bu. Terima kasih. Mudah-mudahan jadi pedoman hidup. Amin ya Rabbal Alamin. Sehingga kita bertemu lagi. InsyaAllah. InsyaAllah. Tuhan kabulkan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.